Uh, pertama sekali ialah Kehadiran kita uh, Di SPRM pada hari ini Ialah untuk Pertamanya untuk uh, Membuat uh, changing note eh, Pertukaran nota uh, Terkini dalam uh, Operasi yang kita lakukan Berdepan dengan uh, Angkatan tentera nah, Kedua ialah Uh, ada dua laporan baru yang kita akan uh, ketengahkan. Yang kita akan ketengahkan satu ialah berkenaan dengan uh, apa yang kita panggil uh, penyelewengan ataupun salah urus uh, pusat zakat negeri Pulau Pinang. Eh? Yang kedua ialah berkenaan dengan uh, apa yang kita panggil salah urus dan uh, penyelewengan yang berlaku dalam. Uh, organisasi yang seharusnya melindungi semua penjawat awam uh, Malaysia iaitu QPAC nah, hari ini kita akan buat uh, sedikit pendedahan dan juga uh, kita akan masukkan laporan ke SPRM berkenaan dengan dua perkara ini selain daripada uh, update dan memberi beberapa nota baru dokumen baru berkenaan dengan isu uh, ATM yang kita sedang buat ini okey uh, laporan ini yang baru hari ini akan dimasukkan oleh uh, salah seorang daripada penyelaras kebangsaan sebuah NGO yang terlibat eh, pembela tanah air uh, saudara Azam uh, dan saya jemput saudara Azam mendengarkan kes uh, untuk hari ini khususnya berkenaan dengan pusat zakat ni Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, terutama pertama sekali terima kasih kepada teman-teman media yang hadir pada hari ini uh, pada hari ini uh, kita akan uh, membuat satu laporan tentang salah guna kuasa dan penyelewengan di institusi agama Islam Pulau Pinang ada iaitu tentang dua isu iaitu satu salah guna duit zakat dalam pembelian tanah dan juga salah guna duit zakat untuk bantu kawan-kawan okey apa isunya tentang uh, salah guna duit zakat untuk bantu kawan-kawan? Kita telah dimaklumkan dan dibekalkan beberapa dokumen. Kita ada banyak dokumen, banyak uh, pengaduan dan sebagainya. Tetapi hari ini kita hanya memetik dua isu dulu. iaitu tentang uh, salah guna duit zakat untuk bantu kawan-kawan dan juga salah guna duit zakat dalam pembelian tanah. Salah guna duit zakat untuk bantu kawan-kawan ni apa isunya tuan-tuan? Iaitu menggunakan duit zakat untuk melansaikan hutang rumah seorang kawan Iaitu seorang balu uh, yang kematian suami dan uh, dan uh, melansaikan, melansaikan uh, hutang skim perumahan tersebut Yang berjumlah RM178,000 lebih Jadi di sini, uh, kalau kata ini boleh dilakukan oleh pusat zakat Nanti akan datang, akan datang ia akan berlaku lagi Orang memohon zakat untuk melansaikan hutang motor, melansaikan hutang kereta dan sebagainya jadi sekarang ini isu apa yang kita persoalkan adalah uh, tentang uh, jika adakah kelulusan dibuat semasa penerima masih hidup atau selepas kematian itu yang pertama. Yang kedua, kita ingin tahu bilakah tarikh sebenar permohonan bantuan khas ini dibuat. Yang ketiga, kita ingin bertanya bilakah keputusan mutamat meluluskan bantuan tersebut. Dan jika selepas kematian, apakah asas perundangan dan syariah yang digunakan? Dan juga kita ingin bertanya mengapa garis masa penuh iaitu timeline tidak diperincikan dalam kenyataan media. Betul. Itu adalah pada isu zakat yang pertama tentang melansaikan uh, hutang permahan di atas seorang balu dan yang kedua isunya adalah tentang pembelian pembelian lot-lot tanah yang dilakukan oleh pusat zakat. Lot tanah ini sebenarnya uh, ia dibeli ia dibeli. Pusat zakat boleh melakukan pembelian tetapi tidak boleh tidak boleh dijadikan sebagai land bank bermakna menyimpan tanah itu untuk profit yang akan datang kerana itu telah di, di difatwakan oleh Majlis Kebangsaan bahawa perkara itu tidak boleh dilakukan dalam syariah tetapi uh, pusat zakat kalau kata tanah itu dibelikan atas tujuan tertentu Contohnya tanah itu dibeli dan membuat permohonan ha, pada Asnaf dan sebagainya. Maka itu boleh, itu dibenarkan. Jadi benda itu plot-plot tanah itu dibeli atas nilai jutaan ringgit dan tiada tujuan lagi. Dan disimpan seolah-olah sebagai developer Pusat zakat ini bertindak sebagai developer Membeli tanah dan menyimpan Kemungkinan untuk Untuk menentu uh, Untuk untuk men, apa, menanti Tentang kenaikan harga tanah dan sebagainya Maka itu tidak boleh dibenarkan Dan majlis fatwa pun telah memfatwakan perkara tersebut Jadi uh, Tentang berbalik-balik kepada Kepada soal bantu kawan tadi Kita pun ada satu soalan lagi nak tanya Adakah Penerima tersebut Adakah penerima tersebut Bertaraf uh, Asnaf Garimin Kalau tuan-tuan tengok balik Apakah masuk Asnaf Garimin Adalah Mereka ialah orang yang berhutang Kerana keperluan yang dibenarkan syarak. Bukan untuk maksiat atau bermewah Dan tidak mampu membayar hutang tersebut Sebagai contoh Asnaf Garimin Iaitu hutang untuk keperluan asas Dibenarkan Termasuk dalam kategori tersebut hutang tentang makanan, tempat tinggal, rawatan kesihatan, pendidikan diri atau tanggungan hutang demi kepentingan umum, kebajikan jadi penjamin untuk bantu orang lain dan selesaikan konflik atau tanggung kos perdamaian itu termasuk dalam dalam kategori asnaf garimin. Jadi kita ingin bertanya adakah uh, individu tersebut termasuk dalam asnaf garimin? Jadi ini perlu dijawab. Jadi itu dua isu, dua isu yang kita uh, kita tanya dahulu kepada uh, uh, kepada pusat zakat yang diketuai uh, yang diketuai oleh Datuk Muhammad Abdul Hamid. Siapa Datuk Muhammad Abdul Hamid ini? Datuk Muhammad Abdul Hamid ini adalah timbalan Ketua Menteri 1. Pulau Pinang. Jadi uh, itu isu laporan yang kita akan buat ke SPRM dan kita minta supaya uh, SPRM uh, respon untuk untuk tentang isu ini supaya keadilan itu dapat ditegakkan dalam institusi zakat. Okey. Uh, saya cuba simplifykan eh Pertama sekali, Azam bagi pihak pembela tanah air, NGO PETA akan memfailkan satu laporan petang ini dan laporan ini ditujukan ke atas terus Aa, Muhammad Abdul Hamid, Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang Kerana apa? Kerana Timbalan Menteri Pulau Pinang inilah mengetuai institusi agama Islam termasuk zakat di negeri Pulau Pinang Ada dua kes yang... Uh, kita bangkitkan pertama sekali ialah berkenaan pembelian tanah eh telah diputuskan oleh majlis fatwa bahawa uh, duit, duit zakat ini tidak boleh membeli tanah untuk dibuat uh, simpanan dan pusat zakat tidak boleh uh, boleh membeli tanah untuk membuat simpanan tanah itu land bank Kedua ialah berkenaan dengan perkara ini pun sebenarnya uh, mufti dan pusat uh, apa namanya ni uh, Majlis Fatwa telah mengeluarkan kenyataan secara terus. Tetapi di bawah uh, Muhammad Abdul Hamid Timbalan Menteri Pulau Pinang kali ini uh, perkara ini diteruskan. Okay. Pertikaian pertikaiannya apa? Pertama, pusat zakat ni duit zakat, kutipan orang untuk bantu orang ramai, kan? Adakah orang seluruh Pulau Pinang dah habis dibantu dan ada yang uh, sampai berlebih duit zakat? Tak ada, masih ada memerlukan bantuan. Kenapa pula jutaan ringgit digunakan untuk membeli satu tanah yang tak ada tujuan. Tak ada tujuan untuk beli tanah tersebut, dia simpan. Dan lebih meragukan apabila tanah tersebut adalah uh, Dimiliki Ataupun terkait rapat Dengan Satu orang Yang merupakan sahabat baik Kepada Timbalan Menteri Pulau Pinang Yang pernah menjadi speak, Timbalan Speaker Negeri Pulau Pinang Yang pernah menjawat jawatan adun Ahli Dewan Undangan Negeri Sungai Bakap Pulau Pinang Dan uh, Dia juga aktif dalam gerakan uh, Sebuah NGO Islam Bersama sama dengan uh, Muhammad Abdul Hamid. Jadi itu yang kita pertikaikan. Kenapa beli tanah tanpa tujuan guna duit zakat? Ini adalah penyelewengan besar yang daripada segi hukum salah dan SPRM boleh masuk siasat kenapa pembelian tersebut kan ya. contohnya kalau bukan libat duit zakat lah saya duit kementerian saya guna duit kementerian beli tanah kawan saya pun ia boleh disiasat kan ya. dan ini ternyata satu bentuk penyelewengan yang amat memalukan di negeri Pulau Pinang kedua ialah Uh, duit zakat Telah digunakan Untuk uh, Membayar Baki hutang rumah Full settlement figure Keseluruhan jumlah baki rumah Ini pelik Duit zakat ni kita tahu Bantu orang dalam keperluan mendesak Kan Orang nak pergi belajar Orang yang berhutang betul-betul Sampai tak dapat makan Macam mana uh, Ratusan ribu Digunakan Untuk membayar Baki hutang rumah seorang dengan menggunakan duit zakat ini benda salah dan setelah kita teliti bahawa uh, yang dapat bantuan ini adalah kawan sekolah kepada uh, orang yang ada kuasa yang menguasai uh, elemen uh, agama dalam negeri Pulau Pinang. Jadi hari ini kita membuat pembongkaran orang cakap berapa value. Pusat Zakat Pulau Pinang kita tengok memang ada banyak kepincangan. Jadi kita ambil dua ini sebagai pintu masuk untuk SPRM masuk dan meneliti perbagai perkara dalam pusat zakat Pulau Pinang. Ini sangat sangat memalukan uh, umat Islam dan ini menunjukkan bagaimana kan. Uh, di bawah negeri DAP ni dia bagi orang Islam jaga kan tapi terlungkup juga jadi itu adalah perkara pertama eh? dalam pada masa itu timbalan Menteri Pulau Pinang memang sudah berada dalam radar kita eh? dan antara rekod yang kita catat ialah ni kena dengar betul-betul antara rekod kita catat pada Januari 2024 kita baru saja teliti bagaimana lawatan ke beberapa buah negara Timur Tengah Lawatan ni saudara, kerajaan boleh bayar Aa, tiket kita wakil rakyat ahli parlimen pemimpin kerajaan boleh bayar dan berdurut pekeliling kerajaan amat digalakkan membawa pasangan membawa isteri kan ya? okey bagus tetapi melalui carian kita rekod kita kita menjumpai hampir semua lawatan ke luar negara kan ya? dia bawa anak bini bukan bini saja bawa anak 1 2 3 4 5 6 dan ini menimbulkan keraguan kita pertama siapa bayar kedua ialah aa, kita nak tanya bukan setakat siapa bayar tiket kapal terbang siapa biayai e ground dan dan kita risau apabila lawatan ini juga melibatkan institusi-institusi institusi agama negeri Pulau Pinang lawatan-lawatan kerja keluar ini adakah dia turut menggunakan wang dan duit institusi agama ini semenjak Januari 2024 Perkara-perkara eh? seperti ini pernah dibangkitkan dalam Dewan Perkara-perkara seperti ini pernah ditulis dalam media Tetapi masalahnya ialah Tidak ada tindakan serius Adakah, oh kalau dia ni uh, negeri Pulau Pinang Negeri Pulau Pinang ni kerajaan Lebih-lebih lagi dia PKR kan Jadi dia buat apa saja boleh lepas Tak bolehlah macam tu jadi hari ini kita membuat laporan Atas dua perkara Ke atas Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang Sebagai pintu masuk untuk menyelongkar ha? Bagaimana penyelewengan Ini bukan penyelewengan projek apa semua ni Penyelewengan wang yang seharusnya digunakan untuk orang Islam Di negeri Pulau Pinang Di apa namanya diselewenkan Okey Kedua Ramai orang cakap Malau cikgu buat ni asyik askar Asyik askar Asyik Okey betul Saya akan masuk Saya bawa beberapa dokumen Untuk membuat changing dokumen Changing note Dengan kawan-kawan SPRM Dan saya ucap SPRM setakat ini Memberi kerjasama Yang baik Ya Cuma ada sedikit kelembapan itu uh, kerana itu kita tetap membuat pendedahan untuk memberi tekanan kepada SPRM untuk bergerak okey tetapi hari ini hari ini kita masuk untuk membawa satu benda baru iaitu QPAC QPAC ini diwujudkan untuk membantu uh, kaki tangan awam daripada segi kebajikan, daripada segi polisi kerajaan dan sebagainya QPAC lah yang seharusnya berbincang dengan kerajaan kerana itu QPAC di bawah siapa juga Perdana Menteri akan mendapat sumbangan ataupun saya tak uh, tak sesuai dipanggil sumbangan peruntukan 5 juta, 6 juta dan sebagainya setahun untuk mengendalikan operasi QPAC itu apa dia QPAC? QPAC ialah sebuah kesatuan sekerja yang menyatukan semua kesatuan-kesatuan sekerja kerajaan akan keguruan, uh, jururawat dan sebagainya. Dia satukan dan hari ini saudara Cuepak baru saja uh, selesai menjalankan uh, kongres, eh, mesyuarat agung pusat dan memilih untuk mengekalkan uh, presiden yang sama selama tiga kali ini ke penggal yang ketiga. Tetapi ada beberapa pertikaian. Pertikaian pertama, eh Pertikaian pertama ialah uh, a cupek ini uh, diketuai oleh satu orang yang berjawatan bukan di peringkat pengurusan tapi di peringkat pelaksana dan, dan dia sebenarnya telah melepasi umur pencen dia telah melepasi umur pencen Ha, di mana selaku penolong pegawai kesihatan persekitaran U5 ha, dia dah melepasi umur pencen kan ya. dan dia ni kerja majlis perbandaran kan ha. ya, dia dah melepasi umur pencen tetapi tiba-tiba kenapa dia telah moh, dia berjaya mohon ataupun dia diberi keistimewaan untuk lanjutan kontrak saya merasakan ini satu kesalahan dalam penjawatan awam Adakah kerajaan cuba membeli Code-uncode Presiden QPAC dengan bagi dia lanjutan Ataupun dia ni cuba dapatkan lanjutan supaya halal dia duduk QPAC Jutaan, eh, ratus ribu penjawat awam sebenarnya jauh lebih layak Kenapa dikekalkan orang yang sama Itu menjadi persoalan Persoalan kedua yang saya nak saya nak juga menarik perhatian setelah kita meneliti pasal QPAC ini rupanya ada beberapa penyalahgunaan kuasa dan keuangan yang sebenarnya telah diadukan beberapa kali Aa, kepada pihak-pihak berkuasa Aa, tetapi malangnya sampai ke hari ini tidak ada sebarang tindakan Aa, contohnya ialah SPRM sendiri pernah mendapat aduan Aa, Perbagai agensi kerajaan telah mendapat bantuan eh, Telah mendapat aduan Perdana Menteri Malaysia sendiri Telah mendapat aduan berkenaan dengan penyelewengan yang berlaku dalam QPAC Tetapi kenapa tidak diambil tindakan Hari ini kita hadir ke uh, SPRM Specifically dalam isu QPAC ini apa dia Kita nak SPRM masuk dan selidik Bagaimana dengan orang yang pejawatannya hanya kaki tangan pelaksana biasa Majlis Perbandaran uh, Sungai Petani Dia boleh memiliki harta ha? Sebuah banglo mewah di kampung Bukit Rabak, Bukit Selambau Homestay 11 bilik berserta dengan kolam renang Rumah di Lot 55 Bandar Laguna, Sungai Petani, rumah dua tingkat Perumahan, satu perumahan penjawat awam aa, Sebagai rumah kediaman ini dia dapat sebagai QPAC di Putrajaya Rumah di Bukit Belacan yang dijadikan homestay 5 bilik Beberapa lot berdekatan dengan Bukit Selambau Kedah aa, Sebidang tanah yang bernilai aa, ratusan ribu yang berada di Kedah Dalam pada masa itu dia juga kita rekod dan membuat carian berkenaan dengan koleksi kenderaan yang dia ada uh, Iaitu kenderaan-kenderaan yang lebih daripada 8 biji kenderaan yang saya kira eh, uh, Sebuah proton perdana Volvo 940 Yamaha LC Odyssey uh, Yamaha 100 Volvo 240 Cherry Omada Dua biji Honda Accord Dan Vellfire Saya rasa Ada sesuatu yang tak kena Patutlah penjawat awam bebas ditindas oleh rejim tanpa ada pembelaan yang sempurna sebab saya mempunyai syak yang kuat eh? dan hari ini apa namanya ini saya minta SPRM hari ini kita akan filekan kepada SPRM untuk masuk dan meneliti yang berbahagia Datuk Dr. Adnan Bin Mat eh? bersama isterinya Norliza binti Abdul Hamid yang merupakan juga seorang suri rumah Uh, semua milikan harta yang kita dah rekodkan ini dan kita akan failkan juga berkenaan dengan penyelewengan-penyelewengan pengurusan kewangan yang berlaku dalam Quepac selama 3 penggal kan ya? dan bagaimana juga perlu dipersoalkan dan perlu di di dijawab bagaimana seorang kakitangan biasa pelaksana di peringkat majlis daerah di peringkat majlis perbandaran boleh pula ada keperluan disambung kan dan uh, perkara ini juga kita akan panjangkan kepada Kementerian uh, Sumber Manusia untuk melakukan tindakan segera di belakang kami uh, uh, untuk tindakan ini ialah banyak persatuan-persatuan -kesatuan sekerja, Kesatuan-kesatuan sekerja, khususnya kaki tangan awam yang uh, melihat perkara ini semua orang tahu dah jadi rahsia terbuka, tetapi kenapa tidak ada tindakan diambil? Okey, untuk uh, tujuan lain saya nak maklumkan juga dalam sidang media ini uh, setakat hari ini saya masih tidak mendapat sebarang writ saman. Saya masih tidak mendapat sebarang uh, surat tuntutan undang-undang LOD. Uh, dan saya bagi tahu juga kepada semua yang di luar sana uh, kalau tak tahu macam mana nak hantar Aa, boleh hubungi boleh maklumkan publishkan alamat pejabat masing-masing atau -masing, alamat peguam masing-masing untuk kami pergi dan ambil aa, untuk kita bertindak eh aa, secara rumusannya dalam bab yang terakhir ini aa, betul yang dipertuan agung dulia Mahamulia Seri paduka baginda dipertuan agung mengistiharkan bahawa perang rasuah malah dulia Mahamulia Seri paduka baginda dipertuan agung mengatakan dia berjaya ya ampun tuanku patik akur dan patik bersama dengan hasrat tuanku. Dato Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri Malaysia mengatakan dia juga perang rasuah dan Anwar menyebut dia berjaya. Kan? Tak ah ha, kalau kamu berjaya, saya bersama dengan kejayaan tersebut. Tetapi masalahnya ini semua perang munafik. Sebab apa? Sebab saya dedah semua benda tapi hari ini saya kena intimidasi yang sangat teruk. Saya percaya apa laporan polis ke atas ke atas ah, pendedahan, ah, dokumen sulit dan sebagainya ni kan, akta rasmi rasmi. Saya terpaksa pusing balai ke balai, daerah ke daerah seluruh negara. Dua hari lepas kita di Melaka, esok kita di ada empat IPD dan lusa kita pergi ke Bukit ya. Aman, kemudian akan ke Kuantan, sebelum ke Aluasta Kedah kan. Jadi kat mana ni perang rasuah dengan orang ni? Kan? Ini perang munafik namanya. Kan? Aku perang, lepas tu kau claim dekat atas dalam keadaan kau terus membiarkan tekanan. Kan itu saya pun tidak mengelak minggu depan insya-Allah kita akan hadir ke istana negara merafak sembah aa, menghadap Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda yang di Agong untuk berkongsi semua perkembangan mutakhir dan tuanku perlu tahu bahawa bagaimana kerajaan di bawah tuanku sedang melindungi perasuah dengan saya dikenakan pelbagai cara intimidasi. Kepada dua orang Sabri Zali, writ saman saya masih tak terima, kedua, saya bersedia dan sangat tidak sabar untuk menghadap dia dalam mahkamah dan saya mengharapkan writ saman yang sampai itu pertama dia saman saya atas tuduhan yang pertama yang mana kalau dia berani dia tuduh saya fitnah dia saya tengah cari ayat yang baik kan dia buat sesuatu dengan bini orang ha, itu saman dia menyalahgunakan peralatan tentera dan sebagainya Dalam keadaan dia berhubung dengan bini orang tu aa, Dia bawa dalam camp flash, Paksa anggota flash kereta kan aa, Dia gunakan fasiliti tentera Pergi check in hotel bawa perempuan tu kan Saman saya benda tu Saya harap benda itu Kedua ialah aa, saya percaya dia mungkin tak saman Dia takut lah kot benda tu Dia akan saman saya mungkin mungkin aa, dalam isu rasuah dan sebagainya dan kita bersedia dengan data lengkap untuk membuat pendedahan di mahkamah berkenaan dengan itu kan aa, yang kedua yang saya nak sentuh juga Hafizuddin Jantan kan saya pun pelik Hafizuddin Jantan menuduh orang perfitnah itu juga satu fitnah ah saya bagi tahu saya tidak pernah pada bila-bila masa Uh, apa namanya ni uh, mengaitkan dia dengan jam apa? Patik Philip. Ah uh, Philip. Philippe. Uh, saya tak pernah. Itu netizen. Kau kena jawablah dengan netizen. Kamu pegang dan mentadarah duit kerajaan, kamu tak nak tanggungjawab. Orang tak boleh kritik kamu, itu soal lain tapi kamu kamu jawab dengan ni. Kamu boleh tuduh dan salahkan saya sehingga tertangkap dan terampas jam Rolex. Ah uh, tu kamu boleh tuduh. Kan? Ah. Uh. Ada mas duit, apa semua so, itu kamu boleh tuduh Sebab saya terlibat sampai kepada serbuan kepada safe house Saya terlibat, betul saya terlibat Kedua ialah dia nak sabitkan saya dengan kesalahan akta bank, kewangan dan sebagainya Kerana mendedahkan akaun bank dia saya nak bagi tahu kepada uh, Hafiz Jantan Hafiz Zudin Jantan eh, uh, bila masa tanya teman-teman wartawan Ada tak dapat akaun bank? Tak ada Saya pun hantar akaun bank Saya mantar apa juga data Kepada pihak yang berwajib Saya nampak ada kejadian jenayah Saya hantar lah kan? Kalau kamu tak puas hati Kamu pergilah tanya bank-bank Tempat kamu suruhkan hasil rompakan tersebut Kan jangan tuduh saya Jadi Benda-benda ini sebenarnya sedang dilakukan intimidasi dan saya dalam proses kena faham daripada Op Sunzu beralih kepada Op Yamashita untuk mendedah dan menyerang kartel yang menguasai. Mencabut Nizam atau Hafizuddin tidak bermaksud menyelesaikan masalah. Masalah sebenarnya ialah ekosistem yang dikawal oleh kartel yang menyusun bukan sekadar projek dan kontrak tapi kita percaya dan yakin menyusun perjawatan dalam angkatan tentera. Aa, itu yang kita sedang perang. Kan kan itu saya tak nak jawab lah Fizuddin Takkanlah sampai saya kena dedah Soal Kamu kenal Yang tiba-tiba Kamu istihar Isteri ketiga tu Dekat mana Kita ada data Bulan Oktober Di klub karaoke Di kota Kinabalu kita ada data macam mana lepas itu kamu bawa anak dari orang ni kan pergi ke Dubai, pergi ke China dengan trip mewah dan sebagainya dan skandal-skandal yang lain. Tapi soal dia ialah saya tidak mahu melarikan peperangan dan penerangan ini ke arah menyelesaikan isu korupsi dan kartel yang menguasai angkatan tentera. Kan? Ya. Jadi saya minta bertenang, jangan tegakkan benang basah. Telah saya faham semua akan melakukan mula operasi balas dendam dan uh, ni Khalid Nordin ke siapa saya tak pasti mula mengarahkan anggota tentera membuat laporan polis kepada cikgu Bat di seluruh negara uh, itu tak apalah saya adab tapi jangan kita alihkan perhatian rakyat untuk usaha melawan korupsi ini. Okey, ada apa pertanyaan? Satu lagi cikgu Bat, tak nak kami Uh, Opsunzu Op hampir selesai uh, Tapi kita puas hati, kita tak puas hati Sebab uh, barang rampasan dan harta yang kita detect Tidak seperti yang didakwa pendakwaan tersebut Tapi itu pun tak apalah kita bagi SPRM kerja, buat kerja kita bagi ruang Kedua ialah op Yamashita ialah operasi di mana melumpuh dan mendedahkan katel ini itu sedang berlaku Op Yamashita dibantu dengan Op Hiroshima Op Hiroshima kita mendedahkan berkenaan dengan taktikal bridge, pembelian dan sebagainya ah, barang kereta ATV harga RM80,000 dijual kepada tentera dengan harga RM800,000 kan? ah, kita sedang pendedahan demi pendedahan kita sedang lakukan dan perang ini akan akhir insya-Allah dengan ops jebat. Ha, jadi kalau nak kena tangkap pun biarlah pada ketika ops jebat itu, jangan sebelum ops jebat. Okey, ada apa lagi? Tarikh yang lang waktu tu dah ada tarikh ke specific. Kita tak ada tarikh tapi sepasukan daripada kita sedang mengusahakan perkara tersebut dan dalam minggu depan kita akan uh, pergi ke istana negara.